Saya dah move on daripada episod itu, kata Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail berhubung pengecualian yang diberikan kepada UMNO berhubung resolusi dua jawatan tinggi tidak dipertandingkan pada pemilihan parti itu. Beliau enggan mengulas walaupun banyak pihak mendesak beliau menjelaskan tindakannya selepas surat dikatakan daripada Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia yang tersebar baru-baru ini. Kandungan surat yang dimuat naik di Facebook itu menyatakan usul tambahan pada Perhimpunan Agung UMNO 2022 berkenaan jawatan top 2 tidak dipertandingkan itu tidak sah. Surat itu muncul pada 7 Mac lepas selepas Kementerian Dalam Negeri mengumumkan UMNO diberi pengecualian mengikut Seksyen 70 Akta Pertubuhan yang memberi kuasa kepada Menteri untuk mengecualikan mana-mana pertubuhan berdaftar daripada semua atau mana-mana peruntukan akta tersebut.